So kita makan dengan sos biasa, lagi tu sos black pepper. Macam ni lah tengok dia punya juicy dia tu. Nampak? Tengok tu. Padu tak? Padu kan? So tengok sampai habis video ni macam mana nak buat punya diri. Padu punya. Okay, assalamualaikum guys. So ni daging harimau menangis. So hari ni kita nak buat smoke. Lalu ni pukul 4.30, 4.20 tu. Okay, macam mana abang nak perak? Okay, ni lah ni, mustard. Okay, pakai mustard. Okay, buah mustard lah ni. Baru tak tanya sangat kan. Okay, saja buat lagi besar ni. Sebab yang ni kita target nak buat sandwich lah. Okay, so tangan semua dah basuh. Okay, kita lumok lah atas ni. Okay, lumok dah. Okay, lumok. Jangan kedekut mustard ni. Jangan kedekut mustard ni. Okay, dah lumok. Okay, lepas tu ni kita bubuh lada hitam. Okay. Okay, bubuh lada hitam. Bubuh. Okay. Bubuh lada hitam. Jangan kedekut. Lepas tu yang ni yang ni Montreal stick. Yang ni beli dekat Tesco baru je eh. Buh. Jangan kedekut buh ni. Buh. Okay, lepas tu garam. Garam ni garam biasa lah. Okay. Buh. Okay ni. Jangan kedekut buh. Buh garam. Okay. Okay, lepas tu tekan-tekan dia macam tu. Okay, tu buat sebelah dia pulak. Okay, nampak ni. Ni. Yang ni harimau menangis ni orang panggil. Okay, hari tu buat Batang Pinang kan. Ni buat harimau menangis. Okay, so hampa bubuh benda yang sama kak. Okay, buah. Tak kisahlah buah lah yang mana dulu. Okay, dah bubuh ni apa semua. Okay, cut lah video ni. Okay, so dia akan jadi macam ni lah. Okay, hampa pedak-pedak dia. Bagi dia tekan-tekan masuk sikit. Okay, pedak-pedak-pedak dia. So yang ni kita target dalam 3 ke 4 jam lah. Okay, kita nak ni. Okay, so tak kira hampa tengok. Okay, apa jadi. Okay, so video boleh cut. Okay, so hampa tengok kan. Kita tak bagi direct api ya. Api duduk sebelah hujung ni ya. So daging terus kita letak hujung ni. Kita tak jauh sikit ya. Sebab apa kita nak pakai demi habar dalam ni. So supaya dia boleh masak. So lepas setengah jam lagi, bila hampa kena set masak, lepas setengah jam hampa main tengok. Nak spray dengan jus apple pun boleh. Nak spray dengan ayak besar boleh. Spray sikit-sikit lah. Itu tutup balik. Ataupun 45 minit lah. Lebih kurang 45 minit. Sebab daging besar 45 minit. Okay, kita kena set masa buat benda ni. Yang ni kena sabar bila nak makan. Okay, ngam. Okay, 45 minit lah. So nampak 45 minit dia jadi macam tu. Okay, kita spray sikit bila basah. So tutup balik. Sekejap 45 minit. Pukul lah ni 5 suku, pukul 6. Pukul 6 ni. Okay, cut. Okay, okay ya. Yang ni dah 1 jam setengah ha. Okay, 1 jam setengah kita kena pusing dia. Kalau kita nak bagi dia masak pula. Ni pula. Alright. Okay, so kita tengok api pun macam okay lagi. Okay, api pun masih okay. So kita biar lebih kurang dalam 1 jam lagi lah. So sekarang ni pukul 6.3 minit. Pukul 7 kita tengok keadaan ni macam mana. Alright. Okay guys, selepas 3 jam setengah 3 jam setengah, so dia jadi macam tu. So belum cukup lagi. Mungkin lagi 1-2 jam 1 jam lagi kot, insyaAllah. Okay, belum cukup lagi ni. Belum cukup lagi, walaupun kita nampak dia juicy apa semua, belum cukup lagi. Okay, lagi 1 jam lah insyaAllah. So kita nak pusing dia sat sikit. Okay, kita nak pusing sat. Susah lah, tak ada cameraman ni. Tapi tak apa. Okay, pusing. So kita, kalau perasan saya dah dekatkan sikit. Saya dah dekatkan sikit sebab saya nak bagi dia ni. So ni burger kita tengah buat. Burger. Okay, burger pun kita masak macam ni juga. So ni hasil burger dengan hot dog lah. Alah-alah ni selingannya. Okay. Start lah. Okay guys, so dah masuk 4 jam. Okay, tadi kita start pukul 4 suku ni, pukul 8 suku. So okay, nampak pun dah nice lah, dah cantik dah. Okay, dah cantik dah. Okay, so lah ni kita kena wrap dia. Okay, kita kena wrap dia.
Okey, so jangan kedekut nak guna wrapper, jangan kedekut. Okey, jangan kedekut guna wrapper sebab apa, kita nak kena balut dia dua lai. Okey, tak mahu dia bocor. Okey, jangan kedekut guna wrapper. Okey, jangan kedekut guna wrapper. Okey, yang ni kita akan letak dia dekat sikit lagi dengan api sebab apa, kita nak bagi dia masak dalam. So, apa tengok. Daging tadi punya besar lah, dia jadi kecil lah. Dah jadi kecil lah. Tuan pun jangan kedekut guna wrapper. Wrapper jangan kedekut, takut dia bocong. Sorry. Okay, so dah ni kita nak buang dia lebih dekat sikit dengan api. Okay, kita letak dia balik. Okay, so yang ni lebih kurang lagi 30 minit. So 8.45 kita boleh start ni lah. So kita target masak dia 4 jam direct macam ni. Lepas tu setengah jam ni kita bagi dia masak dalam. So kita bagi dia dekat sikit dengan api lah. Tu nampak ada api tu, kedudukan api tu. Okay, alright. Okay. Okay, okay. So dah cukup 4 jam, kita boleh angkat dah. Okay, agak-agak jadi lah, bau pun simple lah. Okay, kita letak tu, kita bagi dia cool down dalam 10 minit baru kita buka. Alright, cut. Oh, pecel. Tu dia. Tu dia. Berminyak guys. Okay, berminyak guys. Okay, tu nampak tu. Nampak. Tu. Nampak. Nampak tu. Okay, so kita potong dua tu. Lembutnya tu dia tu. Yang kata batang pinang tu. Aduh. Batang pinang. Limau menangis. Limau menangis. Yang ni memang sempoi. Pisau standard lah kan. Tengok tu, Yang ni hampa kata tak masuk, tak sedap. Tak tahu lah. Sat nak test tengok apa jadi. Bismillahirrahmanirrahim. Panas gini. Memang sedap lidah tu ya. Jangan lembut tu. Sikat. Masak dah. Tu dia ayak dah tu. Pisau standard, tak rajah tu biasa. Okey. Tapi dia punya lembut tu ah. Yang ni harimau menangis. Orang kata ni. Dia tu. Padu guys. Okey, ngam.